Alhamdulillah negara kita ni negara yang aman. Saya diberitahu bahawa mengikut pada Global Peace Index ada sedikit penambahan ranking Malaysia dari segi keselamatan. Dan ini menunjukkan bahawa kalau negara lain berlaku macam-macam angkara, tapi kita masih terselamat. Dan kita terselamat bukan secara kebetulan, bukan yang pipih datang melayang, tetapi kerana perjuangan pasukan keselamatan kita, ATM dan PDRM, khususnya dua ni, tonggak kita. Sebab itulah antaranya, saya telah meluluskan time-based promotion beberapa tahun yang lalu kepada Angkatan Tentera Malaysia. Hari ini, lain-lain pangkat, anggota lain pangkat boleh naik pangkat ikut pada tempoh masa berkhidmat. Tak payah tunggu ada kekosongan. Kalau dulu kena tunggu ada kekosongan, sekarang ini dah cukup khidmat, boleh naik daripada private, boleh jadi lance corporal, corporal, boleh jadi sergeant, ikut pada tempoh. Tak payah tunggu ada kekosongan. Ini adalah satu pertimbangan istimewa yang kita beri kepada Angkatan Tentera Malaysia. Bantuan kita tahun ni alhamdulillah tambah lagi. Hasrat hati kita memang nak terus memberi bantuan tambahan kepada masjid dan surau di Pekan. Kita tambah daripada 1200 kepada 1500 setiap masjid tahun ni. Surau kita tambah dari 700 ke 1000. Dan negara Malaysia pun alhamdulillah tahap penghormatan terhadap negara Malaysia pun sehari dua ni pun nampak bertambah juga. Saya baru balik dari menghadiri sidang kemuncak di Riyadh bersama-sama dengan 51 ketua negara dan kerajaan negara-negara Islam dan Amerika Syarikat. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak beritahu orang Pekan ni, hanya 5 buah negara saja ketua kerajaan dibenarkan berucap. Daripada 51, Malaysia termasuk dalam salah satu daripada 5. Dan saya menjadi pembahas ataupun jurucakap yang terakhir, kiranya menutuplah majlis itu, menyampaikan ucapan bagi pihak atas nama negara Malaysia.